Okey, sekarang kita menebing menjorai di Sungai Pahang. Pam. Melentur. Ha? Okey. Pating. Baik, saya kau ikat. Bukan pating, melukar. Kenuri. Okey. Kenuri kita buat umpan. Ni umpan cacing tanah. Ni umpan pelet. Terletak di pekan Pahang. Besar sungai ni eh. Macam-macam ikan ni ni. Ikan apa lepas ni? Pahang. Oh. Oh, jom. Ah, tu dia. Sudah goyang punya loceng. Udang. Ni apa? Cacing. Dapat penting. Anak. Dua ekor. Buat umpan ke? Pelik dia. Nampak. Mamat kita nak kok? Ya, mana dia? Terlipa ni. Okey. Assalamualaikum.